Assalamualaikum, salam sejahtera. Oke, baiklah, hari ini kita akan belajar mengenai matematik tambahan tingkatan 5. Oke, sebelum saya mulakan, siapa yang sedang menonton jangan lupa untuk tag rakan-rakan kamu. Oke, lagi ramai, lagi meriah lah. Oke, tag rakan-rakan kamu supaya kita belajar hari ini untuk matematik tambahan tingkatan 2. Oke, dalam hari ini kita akan belajar mengenai pembezaan menggunakan prinsip yang pertama. Oke, pembezaan menggunakan prinsip pertama. Oke, sebelum kita pergi kepada soalan, minta tag lah, tolong share, beritahu kawan-kawan kamu supaya kita boleh belajar bersama-sama. Oke, so ini merupakan bab tingkatan 2 lah dalam tingkatan 2 punya. Tingkatan 5, sorry. Oke, mungkin ada di antara kamu yang sudah pernah join, so jangan lupa. Dan bagi siapa yang mau join kelas online Tuition Tans, dialu-alukan untuk join. Untuk macam mana mau join, kamu boleh tekan link di ruangan description di atas. Oke, baru-baru ini terdapat yang beberapa pelajar lah yang mendapat kelas percuma selama sebulan. Oke, so perajin tengok live, tahulah macam mana dapat kelas percuma selama sebulan. Oke, jom kita mulakanlah untuk soalan menggunakan prinsip pertama nih, pembezaan. Oke, soalan ini cari dy dx menggunakan prinsip pertama. Cari dy dx menggunakan prinsip yang pertama. Macam mana kita mau cari dy dx nih? Oke, daripada y, kita tukar dia kepada dy per dx. Ini yang kita panggil dia sebagai pembezaan. Oke, ini kita panggil dia sebagai pembezaan. Oke, hai, siapa yang sedang menonton ni? Nana, Sam, Nurul Anis, Sabri, Megmano, hai. Nah, siapa yang sedang menonton jangan lupa share, oke? Sama-sama kita belajar untuk hari ini. Oke, so daripada y kita pergi kepada dy per dx, kita kena buat satu pembezaan. Ini kita namakan dia sebagai pembezaan. So dengan menggunakan prinsip pertama nih, apa yang dimaksudkan dengan prinsip pertama? Oke, kalau dengan prinsip pertama nih, apa yang kamu perlu tahu? Bila kamu jumpa x, bila kamu jumpa x, kamu kena tambahkan dia dengan perubahan x. Oke, yang ini di macam bentuk D lah, tapi yang lebih curly. Alright, dia macam bentuk D tapi dia lebih curly. Dx macam tu. Alright, ini kalau kamu jumpa x, kita panggilnya sebagai perubahan x. Macam mana pula kalau kita jumpa y? Oke, kalau kita jumpa y, kita tambah dia dengan perubahan y. Kita panggil dia sebagai perubahan y. Sini dia berubah lah. Oke, so bila jumpa x, kena tambah perubahan x. Bila jumpa y, kita kena jadikan dia perubahan y. Oke, untuk kita cari dy dx. Right? So, yang pertama sekali, kamu tengok sini ya. Oke, kita jumpa sudah y kan? Y. So, bila jumpa y, kita kena tambah perubahan y. So, maksudnya sini y tambah dengan perubahan y. Oke, y tambah dengan perubahan y. Ini untuk prinsip pertama. Kalau terbitan pertama dia lain lagi. Sekarang kita belajar tentang prinsip yang pertama. Alright, so 4 tolak dengan bila jumpa x, kita kena tambahkan dia dengan perubahan x. So maksudnya sini x tambah dengan perubahan x. Kenapa kita letakkan kurungan? Oke, bila kamu perasan di sini kan, di sini saya letakkan kurungan. Kenapa letakkan kurungan? Sebab ini adalah kuasa 2. Oke, kuasa 2, so kena letak nanti kuasa 2 di luar. Oke, jangan lupa x tambah dengan perubahan x kuasa 2. Oke, so kalau kamu ada soalan, tidak paham ke apa, kamu kena komenlah di bawah supaya saya tahu dan saya boleh explain lagi sekali. Oke, sudah macam ini kita selesaikanlah dia permudahan. Oke, y tambah dengan perubahan y sama juga dengan 4. Oke, kalau tampak di sini dia ada kuasa 2 kan. So ini kamu kena kembangkan lah. So bila dia kembangkan, ini saya buat kaidah kembangan tuh di luar sini lah. Oke, kembangan yang ini x tambah dengan perubahan x.
Oke, sorry. Ada bunyi di sini tadi. Oke, so ini kita kena kembangkan tapi sudah letak di luar lah. So kalau kuasa 2 maksudnya dia ada 2 lah, X tambah dengan perubahan X. So ini kita kembangkan, dia akan dapat tuh, X kuasa 2, X terhadap dengan perubahan X akan dapat X perubahan X. Ini X terhadap dengan perubahan X tambah dengan X perubahan X. Kemudian perubahan X maksudnya kuasa 2 lah di situ. Oke, dia akan dapat kuasa 2. So yang ini 4 tolak dengan X kuasa 2. So X kuasa 2 ini sama kan? So 1, 2. So dia akan jadi 2X perubahan X. Alright? Tambah perubahan X kuasa 2. Oke? So di sini X kuasa 2 tambah dengan 2X perubahan X tambah dengan perubahan X kuasa 2 hubungan lagi. Oke? So ini saya letakkan di tepi sebab dia langkah kerja dia. Kalau kamu masih tidak mahir untuk buat penerapan secara terus, kamu buat langkah jadi apalah di sebelah yang lain. Oke? Supaya nampak tidak serabutlah kamu punya jalan kerja. Oke? Oke, sekarang kita mau selesaikan yang ini. Oke, Y tambah dengan perubahan Y. Oke, yang ini dia akan jadi tolak lah sebab ini negatif. So 4 tolak dengan X kuasa 2 tambah dengan 2. Jadi tolaklah juga sebab ini negatif. So dia akan kembangkan setiap satu di situ. So akan dapat negatif 2X perubahan X tolak dengan perubahan X kuasa 2. Alright? So yang ini saya akan padam dahulu lah. Oke, sudah kita padam. Apa yang perlu kita buat? So daripada persamaan pertama, ini soalan asal kita kan tadi. So ini kita panggilnya yang persamaan pertama. Yang ini kita panggilnya sebagai persamaan yang kedua. Oke? Persamaan pertama, persamaan kedua. So seterusnya apa yang kita perlu buat adalah persamaan 2 kita kena tolak dengan persamaan 1. Oke, persamaan 2 kita kena tolak dengan persamaan 1. So kita tengok yang di sebelah kiri dulu. Sebelah kiri, oke, persamaan 2 yang di sebelah kiri kan, Y tambah dengan perubahan Y. Ini persamaan 2 nih, yang ini tolak dengan persamaan 1 yang di sebelah kiri hanya ada Y. Alright? Oke, kemudian persamaan 2 sini 4 tolak dengan X kuasa 2 tolak dengan 2X perubahan X tolak dengan perubahan X kuasa 2. Oke, tolak dengan yang ini. Tolak, oke, bila kita tolak dengan ini 4 tolak dengan X kuasa 2. Alright? So, bila kita sudah buat penolakan di situ, ini negatif kan? So, bila kita kembangkan dia, so ini akan dapat negatif 4. Kita hilangkan kurung mana. Kemudian negatif dia darab dengan positif, negatif X kuasa 2, so ini akan jadi positif. Oke, kita akan dapatlah di sini dia punya persamaan di situ. Oke, so kemudian kita main potong-potong lah. Kita mansukan yang kita boleh mansu. Mansu ini maksudnya kita boleh hilangkan lah. Contohnya di sini Y tolak dengan Y. So hilanglah sudah Y, yang hanya ada perubahan Y. Oke, kemudian 4 kita tengok yang ada nombor saja. So di sini ada negatif 4. 4 tolak dengan 4. So kita boleh mansu di situ. Alright? Kemudian X kuasa 2, negatif X kuasa 2. Lepas itu kita tengok di sini positif X kuasa 2. Oke? So negatif X kuasa 2, positif X kuasa 2. Maksudnya 1 tolak 1 akan dapat kosong. Sebab itu dia jadi mansu. So yang tinggal sekarang hanyalah 2X perubahan X tolak dengan X kuasa 2. Alright? Oke, dia tidak cukup tempat juga. So kamu tengok dulu. So sekarang kita sudah sampai sini. Oke, saya sambung bahagian sini lah. So saya akan padam yang ini. Oke, daripada 2 tolak 1. Oke, saya akan padam yang bahagian sini untuk sambung di sini. Oke. So sekarang nih, hai Nur Kairina. Oke, sekarang kita punya persamaan tadi. Saya salin balik yang ini yang terakhir tadi.
perubahan Y, 2X perubahan X tolak dengan perubahan X kuasa 2. So sampai step sini, apa yang kamu perlu buat adalah kamu kena di sini nih faktorkan perubahan X. Faktorkan perubahan X nih, nah ini dengan ini. So bila kamu faktorkan akan dapat 2X. Bila kita faktorkan nih maksudnya kita kena keluarkan dia. So perubahan X, oke. So yang tinggal ini 2X. Oke, so di sini sebelah sini hanya ada satu perubahan X. So kita keluarkan dia, kita letak dari luar. So di dalam ini sudah tiada. Oke, so tolak. So ini perubahan X ada 2 kan? Perubahan X kuasa 2. So kita sudah keluarkan satu di luar. So di dalam hanya tinggal 1. Oke. So sekarang nih apa yang kita perlu buat adalah yang perubahan X nih kita kena bawa pindah dia ke sebelah. Oke, pindah dia ke sebelah. So perubahan Y dengan perubahan X. Ini tinggal sini 2X tolak dengan perubahan X. So belum dapat lagi. Yang kita mahu cari adalah cari dy dx. Macam mana cari dy dx tuh? Oke, untuk cari dy dx sama juga dengan kamu ambil had perubahan X menghampiri kosong. Untuk kita cari dy dx, kamu tulis had. Kalau dalam bahasa Melayu lah, kalau kamu belajar dalam bahasa Inggris, LIN, limit lah maksudnya. Limit perubahan X dia kena menghampiri kosong. So bila dia menghampiri kosong, yang ambil ni kan 2X tolak dengan perubahan X. So yang perubahan X ni kita kena samakan dia dengan kosong. So akan dapat 2X tolak 2X tolak dengan kosong. 2X tolak dengan kosong. Jadi jawapan dia akan dapat 2X. So itu jawabannya. Jadi dy dx kita bersamaan juga dengan 2x. So itu je lah. So menggunakan prinsip pertama nih, kamu kena ingat kalau menggunakan prinsip pertama, kita akan menggunakan perubahan X dan perubahan Y. Berbeza dengan terbitan pertama. Kalau terbitan pertama tidak menggunakan inilah, tidak menggunakan ini. So kalau prinsip pertama menggunakan ini. Macam mana kalau menggunakan terbitan pertama tuh? Minggu depan saya akan cover topik itulah. Itu yang mengenai dengan terbitan pertama. Pembezaan menggunakan terbitan pertama. So kalau kamu ada soalan, ada yang tidak paham, kamu boleh saja komen di ruangan di bawah. Kalau kamu berminat untuk join kelas online, jangan kamu klik saja di ruangan description. Di atas. Nah, insyaallah di sana akan diberi satu link lah. Satu link untuk kamu pergi terus kepada WhatsApp kami. Kamu boleh terus berhubung dengan admin kami untuk mengikuti kelas online. Siapa yang sedang menonton YouTube jangan lupa subscribe dan like. Kalau ada sebarang soalan, kamu boleh tanya terus di ruangan komen di bawah. Insyaallah itu sahaja untuk saya hari ini. Kita sambung semula pada minggu hadapan. Bye bye.